Assalamualaikum dan salam Sarawakku sayang. Bersama saya Lia Amira Anorigos dalam Buletin Lukas edisi petang 15 Julai 2020. Berita dimulakan dengan perkembangan kes positif COVID-19 dengan Sarawak kembali mencatat sifar kes pada Selasa selepas peningkatan mendadak kes baharu selama 4 hari berturut-turut sebelum ini. Ia dijelaskan Timbalan Ketua Menteri Dato' Amar Douglas Uga Embas dalam sidang media semalam menjadikan jumlah keseluruhan kes positif kekal sebanyak 580 kes. Hari ini tidak ada kes positif COVID-19 dilaporkan. Oleh itu, jumlah keseluruhan kes positif COVID-19 di Sarawak kekal pada 580 kes. Dimaklumkan juga dapat 2 kes baru yang telah sembuh dan discharge dari Hospital Umum Sarawak hari ini. Ini menjadikan jumlah keseluruhan kes positif COVID-19 yang telah sembuh dan discharge kekal sebanyak 554 orang atau persamaan 95.52%. Selama 8 orang masih menerima rawatan dalam ward isolasi hospital dan jumlah kematian kekal 18 orang atau 3.10%. Berita seterusnya. Kampung Klit Dalat tidak lagi terpencil selepas ini dan bakal berubah wajah apabila siapnya pembinaan jalan Lebrasau Kampung Klit kelak. Jelas Ahli Dewan Undangan Negeri Adun Dalat, Datuk Seri Hajah Fatimah Abdullah semasa ditemu bual, siapnya jalan itu nanti membolehkan Kampung Klit dan sekitarnya dilengkapi dengan bekalan elektrik sekaligus meningkatkan taraf sosioekonomi masyarakat setempat. Bila ada jalan raya nanti, insyaAllah, ya, Klit juga dapat disambung dengan bekalan elektrik. Bila ada jalan. Sekarang ini di Kampung Klit dan SK Kampung Klit masih menggunakan genset. Genset itu mahal ya, sebab minyak mahal ya, bagi orang kampung ini sangat mahal. Dan dengan itu mereka terpaksa berjimat-jimat. So sangat signifikan sekali. Alhamdulillah air sudah dapat kita dalam proses ya, dalam proses tak lama lagi siap bekalan elektrik di bawah Sawas. Jadi hasrat kita ialah kampung yang paling ujung sekali dalam kawasan N56 dalam ini akhirnya seperti kampung-kampung lain ya, ada dapat dihubungi oleh jalan raya. Beliau berkata demikian selepas majlis penyerahan cek pampasan kepada 23 penerima bagi projek tersebut pada Isnin. Pembinaan jalan baru sepanjang 11.5 km itu merangkumi 20 pembentung dan 3 jambatan merentangi Sungai Lebrasau, Sungai Peluan dan Sungai Klit. Berikut pula mengenai pembukaan semula sesi persekolahan bagi murid-murid tahun 5 dan 6 serta tingkatan 1 hingga tingkatan 6 hari ini. Menteri Pengangkutan Sarawak, Datuk Lee Kim Shin sendiri telah menyampaikan 17,728 pelitup muka dan 111 termometer suhu badan di 18 buah sekolah di Miri pada Selasa. Berikut antara sekolah-sekolah yang menerima sumbangan tersebut. Dalam pada itu, Datuk Lee turut menyerahkan peruntukan khas berjumlah RM25,000 kepada 5 buah sekolah menengah dan rendah seperti yang tertera bertujuan membeli peralatan untuk memerangi wabak COVID-19. Selanjutnya, Tabung Ekonomi Gagasan Anak Sarawak tegas mempelawat pelajar sekolah menyertai program digital atau atas talian bagi menerka minat belajar di samping mempersiapkan generasi muda Sarawak dengan kemahiran digital dan reka cipta yang tinggi selaras dengan kehendak masa kini dan perkembangan teknologi. Menteri Muda Perancangan Bandar Pentadbiran Tanah dan Alam Sekitar, Datuk Lin Talif Saleh berkata, tegas telah membangunkan kandungan digital untuk baki tahun 2020 dan tahun-tahun seterusnya menerusi kolaborasi bersama Jabatan Kerajaan dan bukan kerajaan. 5 program akan dilaksanakan secara digital adalah seperti berikut. Pertandingan video pendek, 81 insentif kerajaan Negeri Sarawak. Kedua, Tegas Maker Challenge. Dan ketiga, Tegas STEM at Home 2020. Dan keempat, STEM Virtual Pair 2020. Dan lima, Randau Tegas Bersama Pemimpin. Beliau berkata demikian semasa program dalam talian anjuran Tegas di Facebook Tegas pada Isnin. Layari Facebook Tegas untuk mengetahui lebih lanjut mengenai program yang dikelolakan. Beralih ke perkembangan di kawasan Dewan Undangan Negeri Dun Tarat dan Dun Mambong.
Kerajaan Sarawak telah menyediakan peruntukan berjumlah RM330,000 bagi meningkatkan hasil ternakan di kedua-dua kawasan dun itu. Menurut Menteri Muda Pertanian, Tanah Adat dan Pembangunan Wilayah Merangkap Adun Tarat, Datuk Roland Sagah Wee In, ianya bertujuan mencapai misi menjadikan Sarawak sebagai net eksporter agro makanan menjelang tahun 2030. Katanya, semasa menyempurnakan majlis penyerahan input projek ternakan tersebut, anjuran Jabatan Perkhidmatan Veterina Sarawak, Bahagian Serian dan Lembaga Kemajuan Tanah Sarawak SLDB pada Selasa. Seramai 27 peserta telah mengambil bahagian yang terdiri daripada penduduk-penduduk dari Kampung Mundai, Kampung Simpok, Kampung Bisira, Rayang, Kampung Cupak, Kampung Tapah, Kampung Sira, Kampung Pulau Kandis, Kampung Sinjok dan Kampung Mambung. Nilai bantuan adalah antara RM5,000 hingga RM50,000 bergantung kepada jenis projek setiap penerima termasuk sijil tawaran projek. Dalam pada itu, berikut antara input-input projek ternakan yang diserahkan di bawah projek rakyat yang dipanggil Agriculture Facilitation Program AFP. Terdahulu, beliau turut menyempurnakan majlis pecah tanah bagi menaik taraf jalan ladang Jalan Babah di Kampung Sarik sepanjang 850 meter bernilai RM88,900. Berikut pula, masalah banjir yang menghantui penduduk di Jalan Singkong Sungai Kelupu akan berakhir tidak lama lagi dengan siapnya kerja-kerja pembukaan pari. Isu berkenaan mendapat perhatian Adun Meradong Datuk Ding Kuang Hing yang turun padang meninjau pelaksanaan projek bersama Jabatan Kerja Raya Bahagian Sarike dan Jabatan Pengairan dan Saluran Sarawak pada Isnin. Datuk Ding dalam pada itu memuji tindakan segera yang diambil pihak DID dan JKR Bahagian Sarike dalam menyelesaikan masalah peparitan dan banjir itu dengan kadar segera. Sekian bersama saya Lia Amira dan kru penerbitan. Dapatkan berita terkini Sarawak setiap hari dengan melayari UKAS channel di YouTube atau melalui Facebook, Instagram, Twitter dan aplikasi Telegram Buletin UKAS. Salam UKAS.